Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan saya lah. Okey, jadi hari ni kita akan mulakan tentang barang yang ada hari ni sebelum kita buat postage. Okey, so barang hari ni ada barang-barang special sikit kita nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan lah. Hai guys, hari ni kami nak menunjukkan merchandise terbaru kami daripada YouTube Wan Rizwan. Rise and Beers. Tuan-tuan dan perempuan, kepada yang berminat untuk merchandise kami, boleh terus kontak kami. Support daripada tuan-tuan dan puan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk memproducekan video-video baru di dalam YouTube channel kami. Okey? So tuan-tuan dan puan, jangan lupa juga okey, untuk stay tune dengan YouTube channel kami kerana banyak lagi giveaway yang kita akan buat pada masa hadapan. Jom kita tengok video kita selepas ini. So, yang pertama di sini yang tulis Forest One dengan Fraud GMC ni. Okey, saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan perempuan lah. Okey, apakah perbezaan yang pertama yang tuan-tuan dan perempuan perlu tahu sebelum membeli crankshaft Forest One? Crankshaft Forest One ni tuan-tuan dan perempuan kena faham lah. Okey, dia ada spek untuk betul-betul standard, dia ada spek untuk masuk modified. So, nampak tak? Yang sekarang ni, yang tuan-tuan boleh lihat ni, sekarang ni adalah EX5 crankshaft standard Okey, crankshaft standard spec. Okey, tak ada modified panjang ke, berat ke, diameter lebih ke, rod lebih panjang ke, tak ada. So bila tak ada, kotaknya hanya tulis Forest One sahaja, menandakan lambang brand dia tu sahaja. Okey, so ini adalah crankshaft high power EX5 lama. Okey, crankshaft standard spec. Okey, customer pertama saya. Lepas tu saya nak compare dengan satu customer saya yang kedua ni, dia order crankshaft racing. Crankshaft racing ni basically dia punya kotak dia tulis FROGMC. FROGMC, racing punya lah. Okey, racing punya. So crankshaft, kotak crankshaft yang racing basically dia akan tulis FROGMC. Okey, mengikut kepada update semasa lah. Mungkin kotak-kotak ni akan diubah dalam ikut season yang macam mana Forest One nak buat. Tapi season yang sekarang kotak dia tulis Pro GMC. Boleh lihat di sini ya. Okey, ni adalah crankshaft Dream atau Wave 100. Okey, modified racing punya. Nampak nampak tak? Racing crankshaft PNP. Nampak tak? Tak payah korek sekali dengan racing oil pump shaft. So yang ni, okey, crankshaft ni adalah crankshaft yang sudah modified untuk EX5 Dream. Okey, tak payah korek. Dia pakai rod EX5 dengan jet 3. Dia bagi lagi satu oil pump shaft racing punya. So yang ni adalah crankshaft racing. So basically kotak dia akan jadi macam ni, lebih fancy lah. Nampak tak? Itulah perbezaan antara kedua-dua ni. Tapi sebenarnya sama saja kan. Okey. So, customer yang ketiga di sini dia beli oil pump. Saya zoom dekat sikit. Ini adalah oil pump EX5 Dream high power ataupun W110 all model. Boleh pakai oil pump SPADA. Lepas tu kita tengok ada dua beradik ni lah. Saya zoom out balik. Okey, dua beradik ni dia order hyper clutch. Hyper clutch untuk Waste 110. Okey, dua-dua customer ni adalah dua-dua customer yang direct terus dengan kita, terus direct transfer dengan kita, bukan daripada Shopee. Okey, kerana trust daripada kami akan berikan crankshaft. Kami akan berikan hyper clutch yang memang padu lah. Okey, daripada API. Dengan harga yang tidak logik sekarang. Harga RM100.
Tuan-tuan dan puan dapat satu set hyper clutch, 6 spring, sekali dengan clutch plate racing, sekali dengan iron plate, sekali dengan dia punya primary housing, sekali primary gigi belakang dia tu. Satu set bosku dengan harga 100. Nampak tak? Betapanya bagusnya API buat offer sekarang. Kalau kita refer balik brand Tobaki, contohlah kalau tuan-tuan just nak beli clutch plate dengan spring saja. Untuk W110 model pakai spring lah. Satu clutch plate lingkungan 30 lebih racing Kevlar. Contohlah dalam lingkungan tu. Ataupun clutch plate biasa tu kan, yang bukan model racing, lebih kurang 20 ke 30 ringgit. Lepas tu kalau model yang ada spring 20 ke 30 ringgit lagi. Tak ke 2 set tu 60. Yang ni sekali dengan iron plate bosku. Iron plate tu lingkungan dalam 20 lebih lah. Dan sekali pula dengan primary punya casing. Primary punya casing, silap-silap kan, harga primary punya casing kalau ikut certain brand RM90. So dekat sini dalam 100 lebih, tuan-tuan apa boleh dapat dengan harga RM100. Complete set, balik terus pasang sahaja. Dan ada customer kita tanya, adakah boleh terus masuk dengan W110 model yang tak pakai spring? Jawapannya ialah boleh. Terus PMP sahaja. Lagi feeling sebab ada spring. Sebab apa boleh pasang? Sebab kita tukar satu set, dia bagi satu set. Kita tukar terus bahagian primary. Terbaik tak terbaik? Kemudian, carburetor Wave 125 saiz 24mm. Yang kita boleh nampak dekat sini. Customer kita dekat dalam Shopee juga. Memang terbaik, memang lazat, memang mengizalkan. Carburetor yang senang setting dengan slide alloy. Kalau carburetor abang dia 28mm. Slide copper. Lagi berat. Pakai 28, kita lepas throttle. Throttle terus jatuh bawah. Padu bosku. Yang tu yang penting, setting memang tune. Untuk carburetor ni saya memang trusted. Saya dah bagi banyak dekat customer pun puas hati bosku. Kemudian kita boleh nampak dua camshaft racing Espada di sini. Tuan-tuan dan puan, ini adalah camshaft Espada Chris 110. Dua-dua customer yang berbeza. Tak sama dan dua-dua customer ni customer dalam Shopee. Dan disebabkan sekarang ni camshaft ni ada offer, banyak sangat jalan. Jom kita tengok satu barang yang lebih menarik di sini. Ini adalah customer saya yang pernah order dengan saya barang lingkungan harga 800 lebih. Dulu set racing Chris 62mm dengan barang-barang custom, bearing dan sebagainya. Dia tambah ni jadi 800 lebih. Dan sekarang ni dulu dia pakai carburetor NS150. Lepas tu tiba-tiba dia kata, bos saya nak tukar haluan. Saya nak test carburetor Wave 125 pula. No problem. Wave 125 ni lah yang saya cakapkan. 28mm saiz di situ. Berserta dengan jetting set saya bagi dekat dia. Untuk main jet 115. Untuk pada jet 40 dan 37.5. Kita bagi spare dengan spek dia tu. Sekali dengan intake. Intake ni intake UFO, boleh dihalalkan ke kiri dan ke kanan. Dan intake ni juga bersaiz 28mm. Dan boleh pasang carburetor ni. Memang terbaik, lazat. Dan ini adalah customer kita yang sebenarnya daripada Sabah bosku. Jauh nun di sana. Tapi tetap kontak dengan kita kerana trust yang kita telah berikan dulu dengan set racing yang telah dia berikan. Repeat order ni bosku. Dan ini adalah, nampak tak dekat sini? Barang ni agak rare sebenarnya bosku. Tak banyak seller yang jual disebabkan kurangnya permintaan. Ini adalah crankcase. Saya zoom out, boleh tengok besar sikit. Saya zoom out balik. Ini adalah crankcase bosku. Crankcase EX5 high power bosku. EX5 high power, EX5 lama. Standard spec, tak ada modified, tak ada besarkan lubang dan sebagainya. Yang ni memang betul-betul standard bosku. Dan kepada siapa yang gila standard boleh pakai benda ni. Memang terbaik. Lubang dia tu sesuai. Dengan blok maksimum size 53. Macam standard motor kita tu. So jika crankcase tuan-tuan dah rosak, lapuk, berkarat ataupun dah tak boleh pakai dan sebagainya, boleh terus beli satu set sahaja. Crankcase kiri kanan sekarang saya ada jual. Kemudian ini adalah satu set racing yang tuan-tuan patut tengok. Saya zoom in. Ada dekat dalam Shopee saya dengan bermodalkan 600 lebih. Tuan-tuan akan dapat barang di sini. Punya banyak bosku. Sekejap saya akan bagi tahu satu persatu. Yang pertama, blok cozy. Dan kali ini pilihan customer pilih 60mm. Boleh juga pilih saiz
57, no problem untuk blok brand Cozy. Nak besar lagi, 62-65, blok brand SPADA ada bosku, no problem. So itu adalah blok Cozy beserta dengan piston pin ring dan juga clip. Disebabkan dia disealkan ke dalam plastik, saya tak keluarkan piston pin ring dan juga dia punya clip dia. Dan piston jenis piston macam tu beserta dengan dia punya pocket valve. Ditulisnya di atas piston 60mm, memang terbaik bosku. Kemudian kita ada satu head racing saiz 2327 daripada SPADA. Head siap valve memang terbaik lah bosku. Camshaft pula diberikan camshaft high speed Hakem S4 Thailand untuk spek ini. NSR 150 di situ bosku. NSR 150 carburetor, sistem aliran minyak daripada NSR 150, ditambahkan dengan plug racing Tobaki dan CDI racing SPADA dan juga plug racing GTC 3 kaki. Sistem pengapian yang memang sangat sempurna. Enjin semua sudah power. Upgrade pada bahagian clutch. Clutch plate Cozy Racing Kevlar bosku. Lebih kurang sama material Tobaki dan spring racing Cozy juga bosku, beserta dengan gasket sebelah clutch, okey, yang kita berikan kepada customer ni. Tidak dilupakan gasket top juga. Nak tukar semua benda ni, tukar gasket top saiz 60mm kita bagi. Dan juga spring valve yang kita boleh nampak di situ brand daripada OKO. Disebabkan carburetor nak pakai NSR 150, kita bagi dia punya intake dekat dalam kotak tu, nampak tak yang ditulis MP tu sebenarnya adalah intake pipe saiz 28mm jenis UFO. Dengan harga bosku 600 lebih dah boleh dapat set macam padu tak padu bosku. Memang terbaik. Dan salah satu di belakang tu adalah exhaust Legenda 115. Okey, sekali lagi customer kita order. Dalam Shopee sekarang ada offer. Grab lah peluang selagi masih ada. GR Racing hari tu terputus stok sampai 3 bulan. Kilang GS sendiri pun tak boleh buat. Dan sekarang ni bila ada, tolonglah rebut peluang. Rebut peluang, beli siap-siap. Tak nak pasang pun tak apa lagi. Beli siap-siap bosku. Simpan stok di rumah.